Okay, kita sekarang berada dekat Pekan Sungai Besi. Jadi saja saya lalu ingat-ingat nak cari durian. Lepas tu tiba-tiba nampak ada jual sausage gantung tokmo. Kita boleh belilah sausage tokmo. Nak bang? Ada lagi? Ha? Ada lagi tokmo? Tokmo tak ada bang. Kenapa? Yang tak masak lagi tak ada jual? Ya ni eh. Ha. Ada. Berapa ringgit? Ya, RM1.3 bang. Yang dah masak belum ada? Yang dah masak habis ya? Habis dah. RM1.3 eh? Ni goreng je ke apa? Ya, bakar boleh goreng. Boleh dah bagi bang? Apa bang? Dia kira macam mana? Satu ni, RM1.3. RM1.3 eh? Bagi 5 lah bang? 5 biji. Ha, 5 biji. Bawa tu ni ada ke? Tokmo. Ini apa panggil eh? Ayam madu. Ayam madu. Buah ayam. Bagi 5 ah. 5 eh. Tali ni nak potong ke tak ya? Tali tak yalah. Potong eh. Heeh. Kita masak bakar potong eh. Goreng boleh bakar pun. Goreng eh. Tokmo. Dia buat berapa bang? Dia daging ah. Daging eh. 5 eh. Sah. Itu dia tokmo. Yang tu eh? Ha? Yang tu lah? Ha. Okey. Berapa ringgit? 15 bang. 15? Okey. Tokmo. Dia kulit apa bang? Dia luar ni usul lembu bang. Ni usul lembu eh? Ha. Okey. Baki eh? Tokmo. Dia goreng macam nak tahu dah siap bang? Ha? Dah tahu dah macam dah siap? Goreng tu nampak warna dia terang. Ha? Goreng. Dah siap lah? Ha. Lepas tu, tahan berapa lama? Dah macam mana tu bang? Macam ni tahan kalau tak luar berapa lama? Ni tahan dalam seminggu ni. Seminggu eh? Kalau peti lama lah? Ha. Okey.